sarang jamle biwalang unok nina ba nitho no khana nal ba ikdam dala dongana nibang ba ramram dong khatana nikar nikai ni chom ta kai nina tin aro let's sing a song full of hope full of pain why don't you sing along my friend for it's our last refrain forever young ever strong ever brave next week kore inu subong uno kemena da ocha kemel ken ponder kunjo kudan okrong kunjo da ona sunmi chot kya ro ne nyang bodol chú chắc là tao không phải ngay à, không biết không phải ngay à, cũng ngay vì đấy không phải đấy. Chú có không xuất hiện tourist spot tập kim đấy nó con, nó mấy nào cái nào má? Quảng Ngân Muran má, mấy má, cái con nào xuất hiện xuất hiện này, cái thời gian phát tập kim này, xin xin chúc này, nó tập làm bao nhiêu năm, nó làm bao nhiêu năm, đi vào khát chạy này con bay này, tập làm được cái gì? Nước cam mình chấm à? Nước cam mình xót nó đông, nước cam mình xót nó đông. Betul nak ayun apa nara? Siaran apa ni mana? Nang kredit cacer lagi. Nang kuah. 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 Tarik tu dia, saya agen ibu, semua. Tarik tu agen tarik tu dia. Ini ada anak sini suatu nak atok nak kamu kita, maknya nak kamu kita suatu. Ya, agak sih hari benjuk, bangun murak kita di ini, pak. Kita feeling kamu. Kalau narang, saya agen ibu tarik untuk dia. Ya. Rombok kiri ni, saya agen. Ya, kalau dia bisong, kalau coba nasi, dia ni gin don, kau main apa nang sini cia, don kandan rumput sini cia. Harum. Permanen. Tunggu kami na Ninas kodi bermana yang tahu kita tarinya itu. Mak buat design tarian kita ro. Kita cuma kata sih design lagi kan. Jumna dia pun kan sih lagi. Haru goron kini kita tarik jauh. Kita tahu bersih sa. Sekarang jam ni dia lang guno. Nina pun itu guno. Kena tu baik tom dah lah tunggu na. Nibang ba ram ram tu kat sana. Nekar nekai nang kau ni saja. Hai Nina tinggal ro. Close to the sun. Ayah, apa? Kita jumpa. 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 Biar pandau subong nasi ni pa biar puma, jemaah kujak semina pangjeng dah ucapan lo. Ini si pangon semua animal world kolong nak pasinya. Insung peti kat sini. Nah, tuk ke dong ayah nak jengin nasi ni ngaji ha. Tunggu tunggu. Kali nak tutup pintu pakai bang. Tuk kali tu bang jok ya na, dah dah lah tuk dia. Ni mana tuk yang kacak tu ni, aku kita lom ni mana. And all those
kak sing jok cari ay, you know, kak sulit tau radio buat kami sakit nak sana tau deh. Tak usah suruh kaya tak nama hari kan gimana ni. Nama selang kucing harus selang selang kucing ni mana masuk tu ko. Laku masih misalkan next week on main nak pulang ni sama orang dua. Ni sana sekarang ni cuma subscribe kaya tu. Kita design aku ni sekian macam dah. Mana aku buat design tarik kaya. Berapa nak perlu kau main jauh. Bangal murah. Garu murah sih deh, bangal murah aja. Bangal murah deh, bangal murah. Where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along. Even though it's been unspoken so long, I'm only waiting.